Okey. Kita fokus pula masuk ke protection sebab fasa 2 tadi kan eh? fasa 2 long term planning ni ada tiga Saving, protection dan investment. So now, so now kita masuk part protection. Apa purpose untuk protection ni? Eh, pertama sekali. Aa, pertama sekali untuk income replacement. Sekiranya eh, sekiranya meninggal dunia ataupun lumpuh kekal keseluruhan. Kenapa perlu ada income replacement? Pertama, bila kita membesar, bila kita membesar pula, bila kita nak, kita panggil build our life, eh, membina kehidupan, basically, kita mula berhutang. Kan? Berhutang, kita ada komitmen, kan? kena pula kita dah berkahwin, ada anak. Okay? So, uh, jadi memang, memang kita ada, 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 ada orang belakang kita. Okay? So, bila ada orang belakang kita, whatever income yang kita dapat, sebenarnya, ada bahagian dia orang. Kalau katakanlah bila kita tak ada income tu, kan? Bagaimana dengan bahagian dia orang? So jadi itu satu part kalau meninggal dunia. Tapi kalau lumpuh kekal keturunan macam mana? Sebab income tak dapat, income stop. Kan income stop. Tapi expenses tetap berjalan. So kalau income stop, expenses tetap berjalan. You punya income hilang. So yang tinggal adalah mungkin you punya family. So family yang yang kena tanggung. So, kalau kita tak buat satu income protection plan, in case jadi apa-apa, so dia, maksudnya kita punya uh, risiko ataupun masalah tu akan jadi lebih besar. Uh, so, itu antara pertama sekali kenapa perlu ada income replacement, purpose dia. Yang kedua, medical fund for major illness or injury. Uh, medical fund for major illness, eh? major illness or injury, why? Kalau setakat sikit biasa-biasa, sakit sikit-sikit, kan? Kalau setakat sakit sikit-sikit, demam ke apa, anda mungkin boleh pergi klinik. Mungkin boleh pergi klinik kesihatan, mungkin boleh pergi klinik biasa, kan? GP, general practitioner. Tapi kalau anda perlukan fund, dana, kewangan untuk penyakit-penyakit yang memerlukan kos yang tinggi. Contoh, tiba-tiba kena kanser. Kan? Ni kos kemoterapi je dah berapa, kan? Radioterapi lagi, dia punya ubat lagi kan kalau anda boleh survey dekat internet kan ataupun cari kat Google berapa mahal ni ubat-ubat untuk -ubat, kanser ni ada yang sampai kadang-kadang satu biji beratus-ratus waktu beratus kena makan berapa lama so kat situ sebenarnya kalau kita tak ada protection whatever saving yang kita simpan tadi tu kan boleh jadi hilang kita terpaksa korek balik ah yang tu yang kita tak nak kita nak kita dah simpan kita protect kita protect daripada diri kita yang ambil. Orang lain tak boleh ambil, cuma kita tapi kita boleh ambil. So kalau berlaku contoh macam perlukan medical fund ataupun uh, perlukan uh, perlukan segera eh, segera. Maksud contoh macam sakit dada sesak nafas. Kan? Pergi check dekat hospital, tiba-tiba, uy, -tiba, you ni ada blockage ah. So ada blockage uh, macam ni doktor, you kena buat rawatan segera ni. Kan? Dah tiga blockage ni. Uh, ni 100%, 100% yang ni 60%. Memang bahaya. So, kalau satu lagi blockage juga boleh boleh meninggal dunia. Okey. So kalau katakanlah sekarang ni antara meninggal apa ni hidup dengan mati ni dengan duit saving yang kita simpan tadi untuk beli rumah ke ataupun beli kereta ke ataupun nak beli apa-apa nak pergi bercuti ke kan mana you, you nak you nak you nak utamakan? You punya uh, keutamaan untuk dapatkan rawatan ataupun you nak masih lagi nak simpan duit untuk beli rumah. Ah ha, kan? Kalau tanya survey 10 orang kan 10 orang kata oi, pergilah ni. Duit rumah tu boleh cari kemudian tapi ni kalau dah meninggal dunia apa pun tak dapat jadi habislah semua whatever duit yang kita simpan tu semua pergi ke hospital so lah, kita punya menyimpan menyimpan lah duit duit habis gitu je kan okay, tutup medical eh apa lagi backup fund due to critical illness maksudnya cerita pasal critical illness tadi saya dah cerita tadi pasal keperluan medical okay, medical is part satu, satu part medical tapi kalau kita cerita pasal kanser kan okey katalah kemoterapi dah settle radioterapi dah settle tapi tak boleh kerja lagi kan dan dia dan orang tu pula mungkin perlukan beberapa ubat suplemen kan yang mungkin a uh, medical fund tak cover okey medical card tak cover ke apa kan so anda perlukan cash so kalau tak kalau katalah ada medical card saja tak ada backup untuk critical critical illness punya fund ni anda tetap tetap kena gunakan saving so tak no point ni kat saving pula koyak. Ha, jadi, dia ya nampak tak macam mana kita panggil kombinasi ini semua? Kan? So, nampak kecil, nampak simple tapi saya ada pengalaman 17 tahun. Saya handle macam-macam. Kan? Saya handle ada orang kena cancer, ada orang kena sakit, ada bawah pinggang, semua everything. Memang duit mengalir macam air. Kejap keluar, kejap keluar, kejap keluar. lama lama dia macam give up. Ha, tak apalah, malah nak simpan whatever je lah ada. Ha, so, tak nak, kita tak nak sampai jadi macam tu. Kita nak, kalau selagi kita boleh bertahan, kita boleh bertahan. Selagi kita boleh multiplekan duit. Sementara kita mampu multiplekan duit, kita multiplekan duit. Sebab tu, pada saya topik hari ni memang saya sangat saya sangat teruja untuk kongsikan kepada anda semua eh. Okey, backup fund due to critical illness maksudnya perlukan duit selepas sakit kritikal. Contoh sakit buah pinggang, kan? Sakit buah pinggang ulang alik ulang alik ulang alik, ulang -alik pergi buat rawatan untuk dialisis. Memanglah kos untuk dialisis tu di cover pakai medical fund. Kan? pakai medical card ke, medical insurance ke, medical takaful ke, whatever lah. Tapi kos ulang alik tu, kos ulang alik hospital, kan? Sebab saya ada pengalaman mak arwah mak saya sakit buah pinggang. Kan? Alhamdulillah saat masa tu saya bisnes pun dah okey ada simpanan. Kan. Saya terpaksa beli beli kereta yang lebih baik, minta adik saya uh, adik saya terpaksa berhenti belajar, jaga dia dan saya terpaksa bagi allowance pada pada adik saya kan. Dan kena cari lagi pembantu. So nampak tak berapa banyaknya duit yang kita perlukan kan. Alhamdulillah masa tu saya punya bisnes pun saya punya saving pun dah quite quite uh, ada boleh-boleh tanggung. Jadi saya allocate untuk parent, tak ada masalah. Kan? Alhamdulillah selepas saya allocate duit tu pun saya ingatkan duit makin habis tapi sebenarnya alhamdulillah kan our rezeki saya cakap, nanti next time saya akan cerita apa rahsia kalau kita bantu kita punya parent ni eh okay. so berbalik kepada backup fund due to critical illness ni kalau anda tak tak sediakan fund duit yang saving tadi pun mungkin habis walaupun you ada medical card eh? sebab tu kena ada dia punya trick-trick dia lah okey last sekali protection daripada debt management untuk debt management sebab kita macam saya cakap tadi bila kita nak bina kehidupan kita ada hutang kereta, hutang rumah, hutang PTPTN macam-macam hutang lagi hutang dengan kawan, hutang dengan parent semua everything so kalau katalah kita tak ada protection apabila kita menghadapi musibah meninggal dunia tak boleh kerja, sakit kritikal ke apa so hutang tersebut tak boleh dibayar jadi hutang tak boleh dibayar kita ada, akan ada masalah lah kan? pertama whatever saving memang kita kena settlekan hutang kan so lepas tu pula kita mungkin ada risiko kena apa kita punya secret tak cantik bila secret tak cantik bank tak suka nak bagi loan so bila bank susah nak bagi loan kita susah untuk expand kita punya uh, kewangan okey apa lagi kita mungkin ada risiko kena sitos blacklist list kan dan lagi teruk kena bankrupt lah saya baru ni ada satu kawan kita panggil saya punya saya punya salah seorang daripada kenalan saya lah Okey, dia ada masalah sikit dari segi kewangan disebabkan oleh kedai yang disewa tu, shopping complex yang disewa tu uh, memang jadi macam gajah putih. Orang tak datang semua everything tapi kontrak dah sign dengan dengan tenant untuk setahun. Eh, setahun ke dua tahun. Jadi tenant tak nak lepaskan kena bayar juga. So naik court turun court now terpaksa berhutang dan mungkin kena file bankrupt. So benda-benda macam ni kadang-kadang kita tak tak boleh jangka. Jadi kita perlukan protection eh, protection sekiranya berlaku apa-apa at least hutang settle. Okey, seterusnya apa? So bagaimana nak mula untuk protection? Pertama sekali, kan? Eh? Kena check cash flow. Anda check cash flow, mesti ada lebihan lah. Mesti ada surplus. Tak ada surplus macam mana you nak allocate sikit duit untuk protection. Kedua, you check you punya net worth. Ha, you check you net worth. Income, apa ni? Asset versus liabilities. So, bila asset, tolak liabilities, lebihan. Cash flow negatif ke positif? Kan? Ha, so, kalau positif, berapa lagi yang you perlukan? Ah, ha, so, you close the gap daripada apa yang you perlukan. Katalah negatif. you, jadi you negatif tu maksudnya negatif dan tambah lagi dengan protection yang you perlu ada. Ha, tu yang itulah jumlah yang protection yang you perlu ada. Eh? Lebih kurang lah. Eh? Kalau nak tahu lebih detail anda boleh PM saya, saya akan ajar macam mana. Okay. Ha, ah, nombor tiga, calculate the gap. Eh? Check cash flow, check net worth. Lepas tu net worth ni kalau katakanlah asset tolak liabilities ada surplus. So berapa lagi yang kurang, you tambah. Okay, kalau katakanlah aset tolak liability negatif kan aset dia kurang liability lebih contoh macam you baru start uh, buat loan rumah uh, baru baru bayar kereta interest pun masih tinggi lagi so bila tolak-tolak duit value kereta value rumah tu dengan hutang you hutang you lagi besar jadi negatif kan contoh so, macam you perhutang total semua uh, protection basically you perlukan dia punya rule of thumb dia 10 kali ganda you punya income kan eh, 10 kali ganda you punya income katalah income 300000 sorry income 30000 set 3000 sebulan setahun 360 36000 you perlukan basically 300 hingga 360000 so katakanlah you punya hutang sekarang ni ada 200000 so 200000 campur 360000 you perlu protection 560000 itu dia punya rule of thumb basic kalau tak mampu untuk 10 kali ganda at least 5 kali 5 kali gaji ha eh So, tak adalah teruk sangat. 5 kali gaji. 5 tahun punya gaji. 5 kali ganda annual income. Minimum. Kalau okey 10 kali ganda. Kalau lagi okay, 15 atau 20 kali ganda lah. Okay. So, calculate the gap. Lepas tu, add on additional coverage mana-mana yang tak cukup. Last kali. Yang ni, saya punya calculation basically. Ramai orang cakap 10% daripada annual salary. Apa ni? 10% daripada salary. Tapi, kalau dalam keadaan sekarang ni dalam keadaan sekarang ni dengan inflation rate dengan harga barang banyak semua everything kalau kita letak 10% tu pada saya terlalu tinggi ya eh, terlalu tinggi agak tinggi contoh macam you income 3000 you allocate untuk protection 300 kan eh, tinggi tu kalau saya tanya saya jadi pada saya saya letakkan antara range antara 7 hingga 10% ha, kalau dapat 7% pun dah cukup bagus dah untuk masa sekarang kan eh, sebab kita punya buying power sekarang ni dari segi duit duit kita kecil duit kita kecil so harga barang mahal so kata -kata, kalau kat kat kalau income RM3,000, you nak allocate 10% uh, allocation kalau you ada additional income yang lain okey kalau tak ada saya takut nanti terasa macam beban lepas tu apa impact dia uh, impact dia stoplah insurance ataupun protection punya fund okey so seterusnya uh, Ini sample eh sample so apa apa protection yang perlu ada coverage untuk death dengan total permanent disable critical illness untuk pampasan sakit kritikal kan lepas tu accidental death benefit kan ni untuk manfaat accident lah kalau meninggal dunia ke lumpuh sebab accident ke okey lepas tu medical fine okey walaupun walaupun orang cakap tak apalah ada government kan cuba tengok dalam keadaan sekarang ni saya baru je 2 3 dalam 3 4 hari lepas saya ada kita panggil dapat satu posting daripada uh, Astro Awani ketua pengarah kesihatan Malaysia Okey, kata kalau untuk pesakit-pesakit yang non-COVID, kalau boleh dapatkan rawatan dekat hospital universiti ataupun hospital swasta. Sebab hospital government nak fokus kepada COVID-19 punya kes. So, kalau dalam keadaan macam tu, kita nak tunggu macam mana kalau dah sakit? Masih lagi nak tunggu kat uh, government hospital? Uh, dan baru-baru ni pun saya nampak ada satu viral. Uh, viral. Kes uh, satu artis, dia nak dapatkan rawatan kat hospital government tapi tak dapat waktu dia rekod. So, ingatkan mungkin dapat simpati tapi sebaliknya orang lain pula kecam. Sebab apa? Sebab orang dah tahu dah keadaan sekarang. orang government memang untuk COVID-19 punya kes. So, kalau you tak ada protection fund dari segi medical ni, you tak ada pilihan. So, then you tahulah keadaan macam mana. So, jangan sampai benda tu berlaku kat kita. Kalau kita tak ada mampu dari segi kewangan, kita kena uruskan kita punya kewangan. InsyaAllah you boleh. Sebab kebanyakan kita sebenarnya banyak berbelanja pada duit benda-benda yang tak perlu, tak penting. Tak wajib pun. Okay? Okey, next. Last sekali. Uh, dari segi cash value. Contoh lah. berapa pulangan dia kalau kalau kita ambil saya nak uh, protection plan tu berapa pulangan semua everything lah. Okey. So, uh, masuk point yang ketiga. Eh? Right? Point ketiga dalam uh, long term planning dan point yang kelima dalam the whole financial planning. Okey. Pertama, purpose investment.